pada jam 22.25 petang pada 10 hari bulan Julai sehinggalah 7 suku malam, serbuan pertama dibuat di sebuah rumah kediaman yang agak kediaman mewah lah di Bukit Tungku, dan di sini kita menangkap satu lelaki Melayu dalam umur dalam 30-an dan merampas 56.16 kilogram dadah disyaki sabu, 10,230 pil dadah disyaki ekstasi, 14.72 kilogram cecair disyaki dadah, 385 gram disyaki candu, 1.66 kilogram daun kering disyaki dadah, 9.96 kilogram ephedrine. Ephedrine ini adalah satu cecair yang digunakan untuk menghasilkan sabu. Dan selain daripada itu, pelbagai peralatan memproses dadah. Dan suspek ini, kita telah jalankan ujian air kencing dan dia dapati positif methamphetamine. Dan jika dadah-dadah ini terlepas kepada ke pasaran, dia boleh digunakan oleh hampir lebih daripada 500,000 rakyat Malaysia. 550,000 pengguna ataupun penagih. Dan mereka ini, selain daripada itu, kita juga berjaya menyita harta-harta pengedar dadah, iaitu 4 buah kenderaan yang disyaki kenderaan mewah, iaitu sebuah kereta Mercedes, Toyota Harrier, Toyota Alphard dan Volvo. Dan selain daripada itu, wang tunai sebanyak RM37,000 berjaya disita dalam operasi ini.